tanah air kita, di mana tumpahnya darah dan keringat pada bumi yang pernah dijajah suatu ketika dahulu. Ketika itu, pengorbanan mereka setulus hati demi nafas keamanan, demi sebuah perjuangan. Sekali melangkah, pantang undur, tidak gentar sama sekali. Perjuangan mereka tidak bertepi. Selagi nadi tidak mati, selagi darah tidak tumpah ke bumi, itulah tekad mereka berkorban demi tanah air dan ibu pertiwi. Panglima negara dari pertama hingga kini, legasi pimpinan kekal bermakna tidak terbalas pengorbanan dan jasamu. Perjuanganmu menjadi inspirasi untuk kami kekal bervisi. Pengorbananmu adalah benih yang ditabur demi penyambung dan masa hadapan generasi ke generasi. Jasamu terus kekal untuk kami ingati. Kehilanganmu bukan mudah untuk dicari ganti. Intan permata bukan ukuran bagi keringat dan budi. Yang dicari sebuah iltizam untuk dipahat di sanubari. Setiap langkahmu demi keberadaan sebuah angkatan yang disegani, membawa visi dan misi untuk negara kekal berdaulat, makmur dan harmoni. Tidak kira di darat, di lautan luas mahupun awan biru, legasi yang ditinggalkan demi sebuah angkatan yang sentiasa bersepadu demi keamanan, kedaulatan agar kekal tidak diganggu. Hanya sokongan dan doa untuk kami yang tinggal agar cekal meneruskan perjuangan yang tidak bernoktah demi kedaulatan sebuah negara bertuah, Malaysia. Marilah kita bersama-sama menzahirkan rasa kesyukuran atas nikmat, kehormanian dan kesejahteraan yang sedang kita kecapi ini. Ingatlah, nikmat kehidupan di setiap inci bumi bertuah ini tidak diperolehi dengan mudah. Nyawa perwira dan prajurit terdahulu menjadi cagarannya. Oleh itu, bagi mengenang jasa dan menghargai perjuangan mereka, marilah kita bermunajat dan berdoa semoga roh rakan-rakan seperjuangan kita dicucuri rahmat dan ditempatkan tertinggi-tinggi darjat di kalangan para syuhada. Marilah kita bertafakur sejenak dan bagi mereka yang beragama Islam menghadiahkan surah Al-Fatihah kepada mereka yang gugur menyahut panggilan ilah. Al-Fatihah.
Ha ha ha!